Bunga raya merah warna sentiasa tegak bangga. Warnanya bercahaya menjadi idaman semua. Berderet di halaman laksana pembela perwira bangsa. Didik TV KPM. Siapakah gerangannya? Suaranya cukup merdu didengari. Manakah gerangannya? Saudari. Wah, cantiknya kamu. Ya ke? Ya. Saudari, apa saudari datang buat dekat taman saya ni, saudari? Saya terpanggil datang ke taman ini kerana saya terdengar suara yang cukup merdu. Adakah itu suara daripada Cik Bunga? Iya, dari sayalah tu. Wah, sudahlah suaranya merdu, warnanya pun cantik, warna merah dan kelopaknya pun besar. Ya, saudari, tapi saya rasa macam kesunyianlah hari ini. Apa kata saudari, temankan saya di taman ni? Wah, nak. Boleh kita berkenalan, boleh mengetahui tentang diri saya, keistimewaan saya. Okey, boleh. Tapi kan agak-agak siapakah gerangan Cik Bunga kita ni? Inilah yang kita nak sama-sama teroka dan juga mengenali Cik Bunga kita. Ya. Assalamualaikum Cikgu. Apa khabar Cikgu? Waalaikumsalam Mira. Sihat Cikgu? Eh? Alhamdulillah, sihat. Hari ini jadi bunga pula Mira. Oi, jadi bunga. Kepada anda semua yang sedang menonton sekarang, Assalamualaikum. Apa khabar? Salam sejahtera. Anda sedang menonton teroka di Didik TV KPM bersama saya Syamira Nazir yang akan menemani anda selama satu jam untuk kita belajar prasekolah, bunga kebanggaanku. Dan bersama dengan Mira inilah bunga kebanggaan kita, iaitu Cikgu Ainalita. Ya, baik, ya. Mungkin Cikgu boleh perkenalkan diri Cikgu terlebih dahulu sikit. Cik Bunga, ya. Siapakah namanya? Baik, silakan. Terima kasih Mira. Baik, Assalamualaikum. Apa khabar? Okey, salam ceria semua murid-murid. Nama Cikgu ialah Cikgu Ainalita Zazni binti Adnan. Dan cikgu dari Sekolah Kebangsaan Seri Bonus Kuala Lumpur. Wah, inilah Cik Bunga kita. Ya. Cikgu Ainalita. Selamat datang ke kelas teroka, cikgu. Ya. Baik, cikgu. Dan untuk hari ini di Taman Bunga Raya ini, bukan hanya ada saya dan juga Cik Bunga sahaja. Ya. Kita pun ada juga murid-murid yang akan bersama dengan kita di studio. Iaitu daripada SK Seri Bonus Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Assalamualaikum. Hai semua. Selamat pagi. Wah, cantiknya pakaian masing-masing, cikgu. Ya, semua dah ready dah tu. Ya, okey. Kalau macam tu mungkin kita boleh minta mereka untuk perkenalkan diri terlebih dahulu. Silakan. Okey. Silakan. Silakan siapa nak perkenalkan dulu, Alif? Silakan, Hazim. Akilah dulu, okey. Okey, Kasih. Silakan, Kasih. Hai, Kak Mira. Hai, Kak Mira. Hai. Terima kasih Akila binti Lias. Kawan-kawan boleh panggil saya Akila. Baik, terima kasih Kasih. Seterusnya kita ada Hazim, silakan. Hai Cikgu Aina, hai Kak Mira. Nama saya Nur Hazim Mikael bin Nurul Hadi. Boleh panggil saya Hazim. Wah, Hazim. Terima kasih. Seterusnya kita pun ada Nur Ilya. Silakan Ilya. Hai Kak Mira. Hai teacher. Nama saya Nur Ilya Zafira binti Mama Zarif. Boleh panggil saya Ilya. Hai Ilya. Okey. Dan yang terakhir juga cikgu, kita ada Alif. Silakan ada Alif. Hai Kak Mira. Nama saya Muhammad Alif Tengen bin Nafis. Kawan-kawan boleh panggil saya Alif. Yeay. Hai semua.
Wah, semua nampak sangat ceria, sangat segak, cantik dengan persalinan pakaian tradisional, cikgu. Ya, betul. Baik. Ada yang bertanjak, ada yang bersongkok, ada yang pakai perhiasan di kepala, cikgu. Ya, betul. Okey, dan mereka juga ditemani oleh ibu bapa dan juga penjaga masing-masing. Baik, untuk hari ini kan, cikgu, kita nak belajar pasal bunga raya ataupun bunga kemagaan yang cikgu pakai di kepala tu. Betul, Mira. Okey, tapi sebelum kita mulakan kelas kita, cikgu, saya ingin persilakan cikgu untuk sanitasi tangan terlebih dahulu. Okey, boleh. Silakan cikgu. Terima kasih, Mira. Sama-sama. Saya pun sama juga, cikgu. Okey, cikgu, untuk hari ini kan, apa yang kita nak teroka, cikgu, mengenai dengan bunga kebanggaan ni? Okey. Baiklah, murid-murid semua, hari ini bersama dengan cikgu Aina dan juga kawan-kawan kita di dalam talian, kita akan sama-sama meneroka tentang identiti negara ni, Mira. Iaitu bunga kebangsaan kita, iaitu bunga raya dan juga tentang rukun negara. Rukun negara. Rasanya rukun negara tu yang ada lima tu ke, ya? Kejap lagi kita tengok. Okey. Nanti kita sama-sama kenali dan juga kita kenali juga bunga raya ni ada satu warna je ke, cikgu? Tak tahu lah. Nanti sama-sama kita teroka. Ya, betul. Baik, kita berhenti berhenti seketika. Jangan ke mana-mana, kembali selepas ini. TV KPM. Didik TV KPM. Baik, kembali kita di teroka di Didik TV KPM, di mana hari ini kita nak belajar ataupun kita nak teroka bersama-sama mata pelajaran bagi murid-murid prasekolah, iaitu bunga kebanggaanku. Dan bersama dengan Mira pada hari ini, Cikgu Ainalita. Dan cikgu, kita pun bersama-sama juga dengan anak murid cikgu dari SMK, SMK, sebab tengok semua pakai cantik-cantik tu kan. Macam orang dah matang, dewasa, macam remaja. Jadi mereka dari SK Seri Borneo, Kuala Lumpur. Okey cikgu. Ya, dengan cerita tadi, cikgu nak mulakan dengan pantun terlebih dahulu. Silakan. Betul. Izinkan Mira. Silakan. Cikgu berpantun dulu. Baiklah, dengar ya. Bunga raya menjadi hiasan, cantik warnanya, mekar di halaman. Bunga raya, bunga kebangsaan, lambang budaya dan perpaduan. Wah, sedapnya pantun cikgu. Okay. Cikgu, izinkan saya membeli pantun tersebut. Silakan, boleh? Ah, ini saya wakil murid-murid cikgu, anak murid cikgu. Okey, dengarkan ya. Bunga raya merah warna. Lima kelopak ada makna. Berbangga kita menjadi rakyat Malaysia mempunyai kaum berbilang bangsa. Yeay. Boleh cikgu? Boleh. Okey. Baik cikgu, kita teruskan dengan penerokaan kita tentang bunga raya. Silakan. Baiklah, murid-murid, hari ini kita nak membuat penerokaan tentang bunga kebangsaan kita, iaitu bunga yang menjadi kebanggaan rakyat Malaysia. Iaitu bunga raya. Okey. Tahu tak tadi pagi-pagi tadi, Cikgu Aina nak perjalanan datang ke studio ni, cikgu carilah bunga raya. Nasib baik jumpa dekat kawasan perumahan cikgu. Wow. Dapatlah cikgu bawa bunga raya ni untuk ditunjukkan. Kita pun ada juga bunga raya di sini, cikgu. Okey, baiklah. Okey. Selalunya kita tengok bunga raya ni dekat mana selalu kita nampak bunga raya? Boleh tak anak murid cikgu? Siapa nak tolong cikgu ni? Alif lah, Alif. Oh, Alif pakai tangan. Alif, selalu Alif nampak kat mana bunga raya, Alif? Tepi jalan raya. Dekat tepi jalan raya. Selain daripada tu, Ilya. Ilya nampak kat mana? Dekat taman. Tepi jalan raya, dekat taman. Kasih pun kat tangan juga, cikgu. Kasih, okey. Kasih nak jawab. Kat mana, sayang? Dekat mana? Rumah saya. Rumah dia ada bunga raya. Dekat rumah dia ada bunga. Kalau Cikgu Aina tahu, cikgu pergi rumah Kasih ambil bunga ni tadi.
Okey. Baiklah murid-murid, hari ini kita nak meneroka dulu tentang rupa fizikal dia. Okey. Bunga Raya. Gua harap murid-murid cikgu dalam talian semua dah bersedia dengan Bunga Raya. Ada jawab dapat Bunga Raya tak masing-masing? Ada. Cuba tunjukkan cikgu. Hazim pun mesti ada sebab tadi Hazim pun dia nak cakap juga dia dapat Bunga Raya kat mana tadi tu? Alamak, tak adil lah. Bunga Raya anak murid cikgu semua besar-besar. Cikgu Aina dapat yang kecil je ni ha. Okey. Baiklah. Bunga Raya semua. Okey, baiklah murid-murid di rumah. Hari ini kita nak sama-sama meneroka tentang Bunga Raya. Okey, mula-mula sekali kita lihat ya. Apakah warna Bunga Raya ini? Siapa nak bagi tahu cikgu? Hazim. Warna apa Bunga Raya Hazim? Warna merah. Ya, betul. Warna merah. Tetapi murid-murid, selain daripada warna merah, terdapat juga warna-warna lain. Ya, Bunga Raya seperti warna kuning, warna pink, warna jingga. Lagi warna apa? Mungkin ada macam warna putih-putih juga, cikgu? Ya, betul. Ada warna putih, kan? Ada pelbagai warna Bunga Raya. Tetapi Bunga Raya yang menjadi bunga kebangsaan kita ialah Bunga Raya yang berwarna merah. Kenapa cikgu? Kenapa warna merah? Merah. Bunga Raya warna merah ni sebab merah tu melambangkan keberanian, keteguhan ekonomi politik negara kita dan juga melambangkan perpaduan negara. Itu sebab warna merah ni sangat istimewa dan dipilih menjadi bunga kebangsaan kita. Betul cikgu. Okey, baiklah. Seterusnya kita lihat pula kelopaknya. Okey. Baiklah Akila, ada berapa kelopak Bunga Raya? Cuba Akila tengok. Okey, kira sama-sama. Okey, murid-murid di rumah, jom kira dengan cikgu. Satu, dua, tiga, empat, lima. Ada berapa Akila? Lima. Ya, pandai. Ada lima kelopak Bunga Raya. Baiklah, sekarang kita lihat pula di bahagian tengah ni. Okey, ada macam keluar batang daripada kelopak-kelopak ya di bahagian tengah ni. Betul. Kita panggil dia sebagai siapa nak jawab? Siapa tahu? Siapa tahu? Alif, silakan. Okay, Alif. Stil. Stil. Pandai tu Amira. Dia mesti dia dah tengok internet ke apa ni. Okey, ya. Kita panggil sebagai stil. Dan di hujungnya ini kita panggil stigma. Stigma. Ya, stigma. Yang ni kan Kak Mira, kalau kita kena baju ke apa, warna apa jadi? Mungkin akan jadi warna putih kau cikgu? Tak. Yang ini nampak ni orange ni Kak Mira. Kalau terkena baju ke apa, ada lekat kat baju kita. Oh, dia akan ikut warna tu lah. Dia akan jadi warna kuning lah. Warna kuning. Macam-macam warna jingga kan. Tapi Kak Cikgu, saya tengok Hazim punya macam warna merah-merah je. Bukan warna kuning je ke Hazim? Ke warna Hazim kuning? Hazim punya Bunga Raya. Cuba Hazim tengok Hazim punya Bunga Raya. Warna merah? Hujungnya warna ni. Ada batang yang steel tu warna merah. Yang hujung tu stigmanya berwarna orange. Okey. Bagaimana pula dengan daunnya? Jom kita tengok daun dia pula. Okey, Akila. Daun Bunga Raya warna apa? Dan macam mana bentuk dia? Cuba Akila tengok. Hijau. Warna hijau. Ya, warna hijau. Ya, murid-murid, Bunga Raya mempunyai daun yang berwarna hijau dan lebar dan bergerigi. Bergerigi tu maksudnya apa, cikgu? Bergerigi tu nampak kat tepi dia tu dia ada macam berbentuk-bentuk tu. Gerigi tu kan? Dia macam tajam-tajam macam itulah. Tapi dia tak ada duri ya. Dia tak macam bunga ros kan? Okey, baiklah. Okey, dan juga satu lagi cikgu Aina nak tambah tentang Bunga Raya, dia mempunyai batang jenis kayu. Batang jenis kayu cikgu. Maksudnya dia keraslah, batangnya keras bukan macam bunga ros tu kan lembut kan batangnya. Yang ini batang jenis kayu ya. Wah, itu dia tentang penerokaan fizikal Bunga Raya. Betul. Cantiknya Bunga Raya ni. Okey, baiklah murid-murid. Selain pada Bunga Raya, sebenarnya kan semasa pemilihan untuk menjadi bunga kebangsaan ada terdapat pelbagai enam bunga lagi yang turut menjadi calon bunga kebangsaan. Wow, ada banyaklah. Ada banyak. Baik, murid-murid nak tahu bunga apakah yang menjadi calon bunga kebangsaan? Nak, pastinya nak. Semua nak kan? Betul-betul semua adik-adik. Okey. Yang pertama... Cikgu Hazim dah angkat tangan dulu. Hazim nak... Okey. Hazim nak cuba dulu. Okey, Hazim. Hazim nak cuba ke? Okey, Hazim.
Bunga apa? Bunga apa yang menjadi calon yang Azim dah tahu? Dia dah teroka dulu ni. Bunga melo. Bunga melo, cikgu. Hai. Mawar. Okey, dia dapat yang tu. Okey, bandai Azim. Bagus, bijak sangat Azim. Okey, sekarang cikgu Aina pula nak tunjukkan gambarnya, ya. Okey, baik. Bunga-bunga yang menjadi calon ialah yang pertama ialah bunga kenanga. Bunga kenanga. Bunga kenanga. Dan seterusnya ialah bunga mawar. Bunga mawar. Ini yang kita panggil ros tu, cikgu. Bunga mawar atau bunga ros kan? Okey. Saya tolong pegang cikgu, eh. Boleh. Okey. Seterusnya ialah bunga teratai. Baik. Bunga teratai. Seterusnya, bunga cempaka. Bunga cempaka. Mungkin cikgu boleh angkat tinggi sikit, cikgu. Cempaka. Okey, bunga cempaka. Nampak ya? Baik. Okay. Nak tengok macam mana rupa bunga cempaka tu, cikgu. Mungkin ada yang tak pernah melihat ke? Warna putih. Warna putih. Dan juga satu lagi, bunga tanjung. Okey, bunga tanjung, cikgu. Okey, bunga tanjung. Baik. Mira tunjuk ya. Okey, ini ialah bunga tanjung. Oh, bunga tanjung ni dan juga bunga teratai sama-sama warna putih, cikgu ya. Bunga teratai ada warna lain, ada macam-macam warna. Bunga cempaka. Ya, bunga cempaka ada juga warna pink tau, Mira. Oh, baiklah. Tapi ini selalunya dia warna putih dan ada kuning sikit kan. Okey. Dan dalam banyak-banyak bunga yang disebutkan ni, akhirnya murid-murid nak tahu bunga manakah yang terpilih? Ya, itu tadam bunga raya. Ya, akhirnya bunga raya lah yang terpilih menjadi bunga kebangsaan. Wah, saya tengok murid-murid semua tepuk tangan. Sangat bangga mereka. Bangga. Ya, bunga kebanggaan semua rakyat Malaysia ya. Baiklah, murid-murid nak tahu tak kenapa bunga raya ni dipilih? Nak, cikgu? Sebab apa? Mesti dia istimewa, betul tak? Okey. Oleh itu, cikgu nak cuba tanya anak-anak murid dalam talian. Siapa nak tolong cikgu jawab kenapa istimewa sangat ni bunga raya ni? Okey, Akilah. Akilah. Okey, Akilah. Sila jawab, Akilah. Mudah ditanam. Mudah ditanam. Mudah ditanam. Okey, ada lagi jawapan lain? Okey, Ilya. Oh, semua angkat tangan. Semua angkat tangan. Ilya. Bagusnya. Silakan, Ilya. Ya, Ilya. Tumbuh. Apa dia? Mudah tumbuh. Mudah tumbuh. Betul. Bagus, Ilya. Baik, seterusnya siapa nak jawab? Hazim, cikgu. Hazim. Okey, silakan. Mudah ditemui. Mudah ditemui. Betul juga tu. Okey, dan ada lagi jawapan tak? Siapa Alif nak tolong cikgu? Okey, Alif. Pokoknya berbunga sepanjang tahun. Wah, hebat. Kan pokoknya berbunga sepanjang tahun. Ya, memang betul. Tepat sekali apa yang telah diberitahu oleh rakan-rakan kita tadi, ya, adik-adik kita dalam talian tadi. Itulah keistimewaan bunga raya kerana dia mudah ditanam, mudah tumbuh, mudah didapati, berbunga sepanjang tahun. Sebab tu kita senang sangat nak dapat bunga raya ni. Wah, itu dia. Dan cikgu, kalau saya boleh tambah sikit, cikgu, antara keistimewaan lain bunga raya ni sebenarnya boleh dijadikan juga sebagai rawatan tradisional. Kalau demam kan, cikgu, kita guna daun bunga raya. Ya, betul. Daun bunga raya tu kita ramai-ramai dalam air dan kita letakkan kat kepala kan. Mira pernah buat tak? Pernah. Okey. Baiklah, murid-murid. Kita dah tahu tentang fizikal bunga raya. Kita dah tahu bunga-bunga lain yang menjadi calon juga untuk kebangsaan. Dan juga kita juga dah teroka tentang keistimewaan bunga raya. Jadi, murid-murid, hari ini kan kita nak buat satu aktiviti. Betul, cikgu. Kita nak buat satu aktiviti iaitu aktiviti kreativiti bersama dengan Cikgu Aina dan juga dengan anak-anak murid cikgu dalam talian. Iaitu tentang hiasan bunga raya. Hiasan bunga raya, cikgu. Tak lama lagi kan kita nak sambut Hari Kebangsaan, betul tak, Mira? Betul, cikgu. Okey, jadi kita akan hiaskan rumah kita cantik-cantik dengan jalur gemilang dan juga dengan
Bunga raya. Tak perlu beli, tak perlu cari kat luar. Kita buat sendiri dengan apa yang ada dalam rumah. Kita teroka dalam rumah kita. Oh, agak-agak guna apa tu? Apa yang ada? Okey. Baiklah, hari ini Cikgu Aina nak gunakan benda yang mudah saja, iaitu kotak. Kotak. Okey, kotak, kertas kotak ni kita guna kertas yang agak nipis sikitlah. Jangan kotak yang barang yang tebal tu susah nak gunting. Seperti kotak apa biji rin ke ataupun apa pelitup muka yang dah tak guna, kotak okay, itu kita boleh guna muka. Kita buka kan. Okey, kita guna juga ini apa? Tisu roll. Tisu roll. Tisu roll dan kertas warna hijau. Kalau kertas tak ada warna. Kertas warna hijau, kertas putih pun boleh. Ya. Pasti kita warnalah. Nanti kita warnalah. Tapi okay. Cikgu Aina guna kertas hijau ya. Okey, yang lain-lain tu macam biasalah. Apa tu? Gam, gunting, gunting, pensel dan juga warna. Wow. Warna tak kisah. Murid-murid nak guna warna krayon boleh, warna air, warna pensel, apa-apa yang ada di rumah. Okey. Okay. Jom kita mulakan. Mari cikgu. Okey, Kak Mira ambil satu, cikgu Aina ambil satu. Cikgu. Okey. Mula-mula kita akan lukis kelopak bunga raya. Ada berapa kelopak bunga raya murid-murid tadi? Ada lima. Ya, betul. Ada lima kelopak. Jom kita lukis. Okey. Okey. Baik, mungkin saya boleh tolong cikgu untuk alihkan barang. Okey. Okey, cikgu Aina dah lukis. Alamak. Lima kelopak. Lanjutnya cikgu. Sekejap eh. Lima. Okey. Okey, kemudian kita terus warnakan bunga raya kita warna apa? Warna merah kan? Warnakan. Okay. Mira punya kurang sempurna sikit. Cikgu Ainalita punya cantik. Tak ada lima. Boleh je tu Mira. Okey. Okey, kita warnakan ya. Baik. Saya buat juga. Okay, kita sebabkan kita nak buat bunga kebangsaan, jadi kita betul. Warnakan warna merahlah. Janganlah kita warna-warna lain pula bunga raya kita. Okey? Okey. Aha, warna merah. Ya, murid-murid cikgu dalam talian okey tak? Dah bersedia? Jom kita buat sama-sama, okey? Semua dah sedia dah bahan tu. Dia nak buat dengan cikgu sekali tu. Okey, ini saya punya lima kelopak. Kena warna merah semua cikgu kan? Sebab bunga kita, bunga kebangsaan kita ialah berwarna merah. Betul. Warna merah, jadi kita warnakan. Saya warnakan semuanya juga. Baik. Okey, cikgu punya. Wah, cantiknya cikgu punya. Cikgu suka guna krayon sebab dia mudah. Kita warna jadi cepat, kan? Betul. Dan warnanya pun lebih terang lebih juga, cikgu, terang. Kan? Cantik warna dia. Dan bila saya tengok cikgu, cikgu menggunakan kotak ni, boleh ke kalau mereka nak gantikan dengan kotak tisu? Tadi kan kita guna tisu roll, mungkin ada kotak boleh. Tisu juga ke? Boleh. Apa-apa kotak kat rumah, kita boleh guna kotak biskut ke? Boleh, boleh juga. Boleh je. Tapi jangan yang kotak tebal sangatlah. Kalau yang nipis sangat pula cikgu, macam kertas biasa? Kertas biasa nanti macam bila kita nak tampal tu dia terlalu lembut sangat kan? Okey. Baiklah, murid-murid. Setelah kita dah habis warna ni, nampak cikgu Aina dah warna kan? Okey, dah habis warna ni. Kita gunting. Okey, boleh tak Kak Mira bagikan cikgu? Boleh cikgu. Gunting. Ini cikgu punya gunting. Terima kasih. Ini saya punya kepada adik-adik yang sedang lakukan aktiviti ini juga. Semoga berhati-hati. Diharapkan berhati-hatilah dengan pengawasan ibu bapa dan juga penjaga sebab gunting ini tajam. Tajam. Guna hati-hati. Okay. Kalau yang tak berapa mahir pakai gunting tu, mak dan ayah kena bantulah ya. Betul, cikgu. Okey, kita gunting kotak kita. Okey, murid-murid cikgu dalam talian okey tak tu? Okey. Alif, okey tak Alif? Okey, dia kata okey. Okey. Sekejap lagi cikgu Aina nak tengok tau. Lajunya cikgu gunting. Okey. Saya gunting. Gunting. Baik. Dan bila menggunting ni kan cikgu, sebenarnya melatih juga adik-adik kita punya motor halus, betul cikgu? Ya, koordinasi mata tangan kita ya. Okey. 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 Kemudian, dia lebihan kotak ni kita boleh buat dia punya bahagian tengah ni. Okey, yang steel ni. Tapi cikgu Aina dah siapkan buat. Okey cikgu. Dah buat siap-siap dah. Okey, dalam ni. Itu untuk Kak Mira. Terima kasih. Oh ya, ini kita boleh gunakan kertas biasa ke kita gunakan kotak juga cikgu? Kotak pun boleh, nak guna kertas biasa pun boleh. Boleh juga. Boleh. Okey. Nombor aku tu ada double sided kat Mira. Mira punya di sini. Wah, okey.
Saya punya dah macam bukan bunga raya, cikgu. Dah macam starfish. Tapak Sulaiman. Tapak Sulaiman. Okey. Haji mesti ada 5 kelopak. Ha. Okey, cikgu perlukan gam, cikgu ya? Dalam bakul sana ada okay. Double sided. Okey, terima kasih. Tampakkan. Okey, murid-murid nanti buatlah ni bersama ibu dengan ayah kan. Betul. Bagi rumah kita cantik nanti kan, nak sambut hari kemerdekaan. Selain daripada kita letak jalur gemilang, kita letaklah juga hiasan bunga raya. Betul. Meriah sikit kan. Okey, mungkin nanti cikgu boleh tunjukkan di kamera macam mana cara tampal tu cikgu, dekat okay. Tepi sikit ke, tengah-tengah ke? Okay. Yang ni kita tampal okay. Macam ni kan, dia keluar daripada tengah, di antara kelopak yang ini. Steel ni kita letak juga di tengah ni. Ha, macam ni. Tapi nak letak gam tu dekat semua ke sikit je cikgu? Macam cikgu Aina letak dekat hujung dia sahaja. Dekat hujung sahaja. Hujung sini sahaja. Okey, murid-murid? Boleh. Mira pun cuba jugalah. Letak dekat hujung sahaja. Okey. Okey, saya rasa murid-murid cikgu pun pastinya dah siap juga ni. Tengok semua fokus je siapkan tu. Itulah tu. Okey. Okay. Ini kemudian, saya punya. Oh, cantik tu. Kemudian cikgu, kita berhenti berehat seketika boleh cikgu? Boleh. Lepas ni kita sambung aktiviti seterusnya. Jadi jangan ke mana-mana, kembali selepas ini hanya di Teroka. TV KPM. Didik TV KPM. Bunga raya merah warna sentiasa tegak bangga. Inilah bunga raya. Merah warnanya. Inilah dia hasil yang telah siap kita buat tadi. Kita tampalkan pada apa ni tadi Mira? Tisu roll. Tisu roll yang kita warnakan dia, kita tampal. Inilah hasilnya. Selain daripada itu, murid-murid juga boleh guna teroka dalam rumah, guna macam-macam benda. Macam ini Cikgu Aina gunakan plastik je. Plastiknya Cikgu. Plastik aja kita boleh buat hiasan di rumah kita. Okey cikgu, ini kita punya yang dah siap. Bagaimana pula dengan murid-murid kita punya hasil? Nak tengok jom juga. Jom kita tengok. Okey, murid-murid boleh tunjuk tak? Ha. Wah, cantiknya semua. Okey, baguslah. Jadi cikgu harap murid-murid di rumah juga dapat membuat aktiviti ini. Betul, ya, nanti kita cantikkan rumah kita kan Kak Mira? Kita boleh letak juga di atas meja belajar kita kan cikgu. Betul. Okey, itu tentang bunga bunga raya yang kita dah belajar, yang kita dah teroka bersama-sama. Betul. Ada berapa kelopak, sifatnya, keistimewaannya kan cikgu. Ya, betul. Tapi saya tanya cikgu juga. Tadi kan cikgu cakap bunga raya tu ada 5 kelopak kerana mewakili rukun negara. Apa tu rukun negara cikgu? Okey, baiklah murid-murid. Sekarang kita nak teroka satu lagi identiti negara kita, iaitu rukun negara. Okey, tahu tak rukun negara tu apa? Rukun negara tu dia mengandungi prinsip-prinsip yang semua rakyat Malaysia kena ikutlah, kena patuhi kan murid-murid. Okey, jadi ia juga sebagai sebagai teras untuk perpaduan, keharmonian negara kita kan. Okey, jadi sebelum tu cikgu Aina nak tanya dulu anak murid cikgu, selalunya kat mana kita baca rukun negara ni Alif? Alif, kat mana kita baca rukun negara? Dekat mana Alif? Di mana Alif? Dekat sekolah. Dekat sekolah. Pandai, betul. Mestilah dekat sekolah. Okey, kalau dekat sekolah tu selalu yang ketua baca tu mestilah pengawas kan. Pengawas yang baca kat depan tu, dah kita murid-murid lain pun akan ikut baca sama-sama. Ya, betul cikgu. Okey, selain daripada tu, dekat mana lagi? Siapa nak tolong cikgu? Hazim. Hazim jawab, dekat mana lagi kita baca?
dekat TV Masa Hari Merdeka. Oh, dekat TV Masa Hari Merdeka. Betul. Kita selalu tengok Rukun Negara dibaca semasa sambutan Hari Kemerdekaan. Betul, ya? Dan nanti saya kira kan, kita kan nak sambut Hari Merdeka juga, Hari Kebangsaan kita pada 31 hari 8 ini. Ya. Pastinya kan kita akan sama-sama juga baca ataupun baca ikrar Rukun Negara ini, Cikgu. Betul. Ya, betul, Mira. Baiklah. Baik. Setelah kita, sebelum kita nak tahu apa itu prinsip-prinsip Rukun Negara, dan Cikgu nak tunjukkan satu video ni. Kita tengok rakan kita membaca Rukun Negara. Macam mana cara dia nak baca Rukun Negara? Boleh kita tengok sama-sama kan? Boleh, Cikgu. Okey, jom kita tengok kita video ini. Didik TV KPM. Ah. Maka kami rakyat Malaysia berikrar akan menumpukan seluruh tenaga dan usaha kami untuk mencapai cita-cita tersebut berdasarkan atas prinsip-prinsip dan berikut: kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesopanan dan kesusilaan. Okey, baiklah, itu dia tadi rakan kita adik Natra Arisa yang telah membaca Rukun Negara. Baiklah, cikgu nak tanya. Okey, masa kita baca Rukun Negara, apakah cara? Okey, bagaimana kita nak baca Rukun Negara dengan betul? Okey, siapa boleh tolong cikgu? Ilya? Okey, cuba Ilya bagi tahu cikgu. Macam mana kita nak baca Rukun Negara? Berdiri tegak. Baiklah, berdiri tegak. Okey, kemudian apa, Akila? Akila? Angkat. Angkat apa? Angkat tangan. Angkat tangan apa, sayang? Kanan. Angkat tangan kanan. Okey, macam mana kita nak angkat tangan kanan tu? Mesti separa dengan bahu kita. Dan juga kita mesti rapatkan jari. Macam ni, cikgu. Kita boleh buat macam ni, kan? Kita rapatkan jari, angkat tangan kanan, selaraslah, separa dengan bahu kita. Dan barulah kita boleh lafazkan Rukun Negara. Selafaz Rukun Negara, murid-murid janganlah goyang-goyang, eh. Kita kena berdiri tegak. Okey. Jangan goyang, tangan jari tak rapat. Gerak-gerak. Ada dekat sekolah kan, Mira? Masa dah lama tak pergi sekolah kan? Ya, cikgu. Okey, kat sekolah ada budak murid-murid macam ni bila Rukun Negara. Terlentuk dah jari tangan dia ke bawah. Makin lama makin bawah, makin lama makin bawah. Tak boleh, kita kena berdiri dengan tegak dan jari semua rapat. Betul tu. Dan cikgu, yang paling penting sekali, semasa kita baca ikrar Rukun Negara tu, janganlah kita berbual dengan kawan ke, gelak-gelak ke. Macam kita nyanyi lagu Negaraku juga kan, kita kena hormat dan berdiri dengan tegak. Wah, okey. Itu caranya, cikgu. Okey, baiklah, Mira. Dah kita dah tengok cara. Sekarang, mari kita lihat pula apakah prinsip-prinsip Rukun Negara. 5 prinsip yang terkandung dalam Rukun Negara. Okey, oleh itu, cikgu nak tunjukkan slide ini, ya. Okey. Mari kita saksikan. Prinsip Rukun Negara. Okey. 5 prinsip Rukun Negara. Baiklah, cikgu nak minta murid cikgu dalam talian untuk baca, ya. Okey, yang pertama, boleh tak cikgu nak minta Hazim dulu bacakan. Apakah prinsip yang pertama, Hazim? Kepercayaan kepada Tuhan. Okey, kepercayaan kepada Tuhan. Apa maknanya kepercayaan kepada Tuhan ni? Baiklah, murid-murid, ini maknanya ialah kita sebagai rakyat Malaysia mempunyai berbilang kaum, betul tak, Mira? Betul, cikgu. Dan juga kepercayaan agama kita pun berbeza. Betul. Tapi kita mestilah mempercayai Tuhan masing-masing. Dan kita sebagai orang Islam, kita percaya kepada Allah. Betul. Okey, baiklah. Seterusnya, prinsip kedua, boleh Hazim bacakan?
Kesetiaan kepada raja dan negara. Okey, kesetiaan kepada raja dan negara. Baiklah, itu bermakna apa? Kita mestilah menunjukkan taat setia kita kepada raja dan negara. Dan kita, ketua negara kita ialah Yang di-Pertuan Agong. Betul, ya. Cikgu. Dan kita mesti menunjukkan taat setia kita. Ya. Okey, baik. Ketiga ialah... siapa nak baca ni? Alif baca, tapi tadi Alif angkat angkat tangan, cikgu. Okey, Alif. Sian Alif. Okey, Alif baca Alif. Kelurahan perlembagaan. Ya, kelurahan perlembagaan. Okey, perlembagaan perlulah kita patuhi bagi memastikan kemakmuran negara dan juga menjamin hak kita sebagai warga negara Malaysia, ya. Betul. Okey, baiklah. Seterusnya yang keempat. Okey. Akilah. Kasih Akilah, silakan. Kedaulatan undang-undang. Kedaulatan undang-undang. Ya, maksudnya kita kena sentiasa patuh kepada undang-undang, peraturan dalam negara kita. Betul. Jangan melakukan kesalahan, ya. Betul, cikgu. Dan yang terakhir dan sekali, akhir sekali. Okey, siapa nak baca? Saya. Ya, Kak Mira baca. Saya nak cuba, cikgu. Okey, silakan Kak Mira. Saya cuba. Yang kelima ialah kesopanan dan kesusilaan. Ya, betul. Kesopanan dan kesusilaan bermakna kita hidup dalam negara yang berbilang kaum. Betul, kita tu kena sentiasa mempunyai nilai murni yang baik, kan? Sentiasa bertolak ansur, tolong menolong, bekerjasama. Barulah negara kita akan makmur, sejahtera. Ya. Jangan ada sebarang perselisihan faham, cikgu. Betul. Okey. Oleh itu, jomlah kita baca sekali lagi. Lima prinsip rukun negara, iaitu yang pertama, kepercayaan kepada Tuhan. Kesetiaan kepada raja dan negara. Ketiga, keluhuran perlembagaan. Keempat, kedaulatan undang-undang. Dan kelima, kesopanan dan kesusilaan. Okey, baiklah. Itu tentang lima prinsip rukun negara. Dan macam Cikgu Ainalita terangkan tadi, rukun negara ini merupakan asas kepada perpaduan antara kita juga, kan? Jadi ini pun membina negara yang baguslah, negara yang baik. Betul. Kan? Jadi jangan kita lupakan rukun negara ini. Ya. Okey, Cikgu. Baik. Kita pun sebenarnya ada QR code, kan, Cikgu? Betul. Kita ada QR code di sini sebab, kan, Mira? Selepas ni kita nak buat satu aktiviti berkaitan rukun negara, iaitu macam Mira cakap tadi, bunga raya ada lima kelopak, betul? Betul. Apa kaitannya dengan rukun negara? Ha, kaitannya ialah lima kelopak mewakili lima prinsip rukun negara. Wah, okey. Baik, cikgu. Jadi, mungkin mereka yang berada di rumah boleh imbas QR code ini untuk lakukan aktiviti bersama-sama dengan kami yang berada di studio ini juga, cikgu. Okey. Dan sementara mereka imbas QR code ini, kita berhenti berehat seketika, cikgu. Boleh, okey. Kita kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana untuk lebih banyak penerokaan bersama-sama. Kembali selepas ini. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Cikgu, kita sudah berada di segmen yang terakhir dalam penerokaan kita, cikgu. Ya. Tadi kita sentuh sedikit tentang rukun negara dan juga kepentingan rukun negara. Seperti kita membina masyarakat yang adil dan saksama, masyarakat yang lebih bersatu padu dan juga menyayangi antara satu sama lain. Sekarang, cikgu, kita ada aktiviti yang kita nak lakukan bersama-sama. Apa aktiviti itu, cikgu Ainalita? Silakan. Okey. Seperti yang saya cakap tadi, apa dah kaitannya bunga raya tadi dengan rukun negara. Jadi, kita nak susun lima prinsip rukun negara pada setiap kelopak bunga raya dengan betul. Jadi murid-murid dalam talian pun akan buat aktiviti yang sama yang cikgu dah sediakan. Boleh buat bersama-sama cikgu. Dan murid-murid di rumah boleh imbas QR code yang cikgu berikan untuk buat aktiviti ini. Okey, jom Kak Mira. Mari. Okey, jom. Kita susunkan prinsip rukun negara. Okey, yang pertama. Yang pertama tadi, cikgu. Aha, apakah prinsipnya? Yang pertama tadi ialah kepercayaan kepada Tuhan. Ya, betul. Okey, kita saya akan tampal di sini, cikgu. Okey, mana kelopak yang pertama? Kelopak yang pertama di atas, cikgu. Ya, betul. Di saya situ. Saya akan tampalkan. Baik. Kepercayaan kepada Tuhan. Okey, yang kedua, Mira. Yang kedua ialah kesetiaan kepada raja dan negara. Ya, kesetiaan kepada raja dan negara. Baik, saya akan tampalkan juga untuk yang kedua. Baik. Okey. Yang ketiga, cikgu. Ya, yang ketiga. Ha, apakah prinsip yang ketiga? Yang ketiga kita ada keluhuran perlembagaan. Betul. Keluhuran perlembagaan. Baik, Mira akan tampalkan. Untuk yang ketiga.
Okey. Alright, dan yang keempat Mira. Baik. Yang keempat ialah kedaulatan undang-undang. Betul, kedaulatan undang-undang. Okey, Mira akan tampakkan kedaulatan undang-undang. Mungkin Mira dan boleh. Akhir sekali. Okey, Mira boleh tak sikit. Aha, baiklah. Okay. Baik. Akhir sekali apa? Yang terakhir sekali ialah kesopanan dan kesusilaan. Ya, betul Mira. Tepat sekali. Betul, Cikgu. Ha, okey, jadi murid-murid dalam talian, semua dah siap ke kerja yang Cikgu Aina sediakan tu? Ha, tengok anak-anak murid Cikgu kan dah sedia, dah siap semua. Dah. Jadi jangan risau, murid-murid di rumah pun boleh buat aktiviti ni Cikgu dah sediakan. Ha, imbas saja QR code tu, ya? Ya, betul tu Cikgu. Okey Cikgu, bila saya tengok anak-anak murid Cikgu pun dah hasilkan 5 prinsip rukun negara ni, apa kata kalau kita uji bersama-sama dengan kuis kita? Hari ni Cikgu Aina nak bagi kuis menguji minda. Apa yang telah kita pelajari iaitu tentang bunga kebangsaan kita iaitu bunga raya dan juga tentang rukun negara. Okey, Cikgu ada sediakan. Di sini ada sampul berwarna. Okey, boleh tak Cikgu nak Alif dulu pilih? Okey, Alif pilih sampul warna apa? Biru. Biru. Okey, Alif pilih biru. Bukan sama soalannya. Sama dengan bajunya warna biru. Ya, okey Alif. Soalan dia. Alif berikan empat nama bunga lain yang turut menjadi calon sebagai bunga kebangsaan. Murid-murid di rumah boleh jawab. Bunga teratai, bunga meluk, bunga tandung. Ya, tepat sekali. Tepat tangan untuk Alif. Hebatlah Alif. Okey, baik. Seterusnya, cikgu nak panggil Akila. Ha, Akila pilih. Mana? Kuning. Kuning. Akila nak kuning. Okey, kita bacakan apa soalan dia. Ini soalan Akila. Okey. Akila, sebutkan prinsip rukun negara yang kedua. Yang kedua. Betul tak Kak Mira? Yang kedua betul. Betul. Wah, tepat sekali. Hebatlah Akila. Okey. Baiklah, seterusnya ada 3 warna lagi. Ilia pilih. Ilia. Warna pink. Warna pink. Ilia nak warna pink. Okey, soalan untuk Ilia. Baiklah Ilia, berapakah jumlah kelopak bunga kebangsaan Malaysia? Ya, ada 5 kelopak. Ada 5 kelopak. Betul. Cikgu, betul kita kira dulu. Ha, jom kita kira. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Tepat sekali. 5 kelopak. Okey. Yeah. Baiklah, ada lagi. Berapa lagi ni? Ha, 2 sampul lagi. Okey. Ha, Hazim pilih. Warna hijau. Okey, Hazim nak warna hijau. Apa soalannya? Apa soalan hijau ya? Tunggu. Ha, okey. Sebutkan prinsip rukun negara yang keempat. Keempat. Undang-undang. Kita tengok dulu cikgu. Undang-undang. Kedaulatan undang-undang. Betul. Tepat sekali pandai. Kak Mira ada 1 lagi sampul. Siapa nak jawab ni? Kalau macam tu bagi Kak Mira yang jawab. Kak Mira jawab ya. Okey, cikgu. Cikgu bacakan untuk Kak Mira. Alamak, panjangnya soalan tu cikgu. Panjangnya. Okey, okay, Kak Mira. Kak Mira boleh berikan 2 faktor mengapa bunga raya dipilih sebagai kebangsaan Malaysia? 2 je nak. 2. Okey. Yang pertama, mudah didapati, mudah dijumpai. Okey. Yang kedua ialah bunga raya berbunga sepanjang tahun. Hebat Kak Mira. Pandai Kak Mira. Betul jawapannya. Okey, jadi murid-murid di rumah pun, cikgu harap murid-murid dah dapat mempelajari tentang apa tu, tentang bunga kebangsaan dan juga tentang rukun negara hari ini. Ya? Betul tu cikgu. Yeah. Dan yang paling penting sekali kan cikgu, mungkin kalau saya boleh tambah sedikit dalam kita sekarang ni ialah mengejar kemajuan dan lain-lain. Janganlah kita lupakan tentang bunga raya sebagai bunga kebangsaan kita, bunga kebanggaan negara kita juga cikgu. Menjadi kebanggaan semua rakyat Malaysia. Betul tu cikgu. Dan juga tentang rukun negara yang menyatupadukan kita. Betul Mira. Okey, cikgu, mungkin cikgu boleh bagi sedikit rumusan tentang hasil penerokaan kita hari ini selama 1 jam. Silakan cikgu. Okey, baiklah murid-murid semua. Hasil daripada pembelajaran kita, penerokaan kita hari ini tentang bunga raya, kita telah mengetahui tentang bunga kebangsaan kita iaitu bunga raya yang punya 5 kelopak.
Dan kita dah tahu fizikal dia macam mana dan kita juga telah mengetahui bunga-bunga lain yang turut menjadi calon sebagai bunga kebangsaan Malaysia. Betul. Dan juga kenapa bunga raya ini dipilih, apa istimewanya yang kita dah pelajari tadi. Selain daripada tu, kita juga telah mempelajari satu lagi identiti negara kita, iaitu prinsip rukun negara. Terdapat 5 prinsip rukun negara, iaitu yang pertama, kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang dan kesopanan dan kesusilaan. Ya, dan seperti yang ada di sebelah kiri saya ni kan cikgu, 5 prinsip rukun negara. Betul, Kak Mira. Kita dah teroka bersama-sama cikgu. Okey, seronoknya kita dah lakukan craft bersama-sama, dah tahu juga tentang bunga raya, tentang prinsip rukun negara juga cikgu. Dan cikgu, kita lepas ni kita nak menyanyilah. Kita nak menyanyi lagu bunga raya tau. Betul. Bunga raya, bunga kebanggaanku. Tapi sebelum itu cikgu, saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada cikgu Aina Lita. Sama-sama Mira. Atas kesediaan cikgu datang ke kelas Roka berkongsi ilmu hari ini bersama saya dan juga murid-murid yang berada di rumah. Terima kasih juga kepada adik-adik kita di Google Meet. Masing-masing sangat pandai jawab semua soalan dengan betul kan cikgu? Okey, kalau macam tu cikgu, kita akhiri kita punya kelas kita pada pagi ini dengan satu lagu yang sangat istimewa daripada cikgu Aina Lita, iaitu lagu Bunga Raya. Kebanggaan kau jadi ayah, kita nyanyi bersama-sama. Jom. Bunga raya, bunga kebanggaan kita. Merah menyala warnanya, jadi lambang Malaysia. Lalu kulihat di merata tempat, tandanya bermuafakat. Bersatu hati serta dedikasi, hidupmu disegani. Hidupmu disegani, hidupmu disegani, hidupmu disegani. Didik TV KPM.